Dalam cabaran ini, anda tidak dibenarkan gelak ataupun senyum sampai nampak gigi sepanjang video itu dimainkan. Kemam boleh kemam? Tak boleh macam ni. Senyum biasa lah, tak biasa apa. Tapi aku kalau senyum nampak gigi. Tak boleh lah. Betul nak jadi macam ni? Buat kena tanya lah. Susah gila. Sekiranya anda melanggar peraturan tersebut, anda akan disingkirkan. Diri. Belum lagi. And my new band is called Cease Kill. So I show you the video anyway. Damn! Oh my god! Oh my god! He is handling the cobras and putting them aside like they are potatoes. Like, look at this. Potato number one, potato number two, potato number three. Yo, that's my brother, Paul. Do something about it, baby! Do something! Do something! Do something! Yo, we gon' have some issues, Tree! We gon' have some issues! Man, what's up? Yeah, I'm at the car right now. Yo, what's up? Lewis! Mom! Mommy! Mama! Ma! Mom! Mom! Mommy! Mama! Mama! What? Hi! Blade!
It's the most beautiful thing I've ever seen in my life. It's a banana next to a banana. Babies be like. Mama. Girl tennis players be like. Every girl's crazy about a sharp dressed man. Senyum kau tak tersingkir. Okay, Dah berjaya. Dia gelap mana ni? Tidak. Mana dia gelap ni? Dah berjaya. Dia ingin sebenarnya kau gelap. Ke mana dia? Ah, alangkah. Okay, dah berjaya. Dah berjaya. Video mana yang hampir membuatkan anda gelap? Video yang kepala terantuk tu. Yang Pak An terantuk tu. Video Pak An kena terantuk. Yang ada negro di belakang, yang dia belakang apa? Si belakang. Ha? Yang depan dia nyanyi, yang dia menari. Ha, yang itu. Macam mana? Ah, ular. Ah, yang cobra tu. Yang dia buat muka tu kot. Ha, yang tu. Jadi baby kan? Ha. Video KSI. Omega. Omega. Okay, apa kau punya teknik lah untuk tahan gelap? Ketik gigi. Aku cuba lah tak gelap, mami. Ketik gigi. Tak ada teknik kot, tahan je. Tahan je? Tak buka kan. Melayan depan dia. Tukar dari satu mood ke mood yang lain. Macam bila kita tengah gelap macam. Tengok dah tengok. Lepas tu, mindset dalam otak. Kau buat tak faham lah, tak faham. Walaupun memang kelakar buat tak faham. Fokus lah tengok je lah kan, macam biasa kan, tengok. Macam ada bypass macam nak tergelak tu, fikir lah, tukar, fikir lain, fikir. Tak kelakar. Dia tu tak kelakar, benda ni. Okay, ada apa pesanan nak untuk siapa yang berjaya tahan gelak sampai habis? Tak ada. Tu semua ni nasib tu. Yang tak gelak tu tak ada perasaan tu. Sense of humor korang macam teruk sikit lah. Okay, ada pesanan nak untuk diorang yang berfikir? Betul-betul. Kalau nak buat lagi, entahlah. Kalau korang boleh tahan dengan tengok video ni, korang hebat lah. Tadi dia gelak lah. Tapi korang boleh kalahkan aku. Korang seorang yang periang lah sebenarnya. Sebab senang ketawa kan. Selalukan diri tu search kat YouTube video kelakar ni. So, mostly semua video I dah tengok. So, tak kelakar sangat. InsyaAllah ada lagi. So, yang tersingkir tu training banyak kali lah. Kena training kuat sikit lah bro, come on. Takde rezeki ya. Nak buat macam mana kan? Sampai masa aku gelakkan korang pula. Pesanan apa? Ha? Kepada yang akan datang ni kan? Tengok lah. Tengok siapa lagi hebat. Video ni pun aku yang edit, so agak tak fair lah. Tapi still tak bergelak lah. Mom, mommy, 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 momm
14 tu lah, I kira. Ya. Yeah. 14 kan ni lah. Lawak aduh. Asal ni. Yang untuk yang bakal main, bakal main eh. Kalah, sekalah je, kenapa kalah? Kenapa kalah? Kadang-kadang benda kelakar ni dia mental lah. Satu mental kan. Kalau rasa macam diri terbuka lah. Macam terbuka, macam terlampau pemikiran terbuka lah. Dia rasa macam automatik. Buat lawak sikit pun dah nak tergelak dah. Kan? Yang kalau macam macam saya sendiri, apa ni, kadang-kadang bila rasa nak tergelak pun boleh tahan kan. Benda lawak kecil pun boleh tergelak. Tapi bila boleh jadi macam terlampau mencuba pun tak boleh jadi nak gelak. Kan? Tapi kalau bab menahan gelak ni, boleh lah. Saya boleh tahan lagi lah.